for his commitment, hard work, and dedication in completing KBL project for Shinjiro. So, I thought that was it. Jump. Abaidil. Abaidil. Nak minta tolong kat Dita Racing. Ha? Nak minta abang turun dekat Dita Racing, nak minta tolong. Tolong apa pula? Nanti lah, turun tau. Okay, yeah. Bye. Okay. Bye bang. This is Aidil Azhar, Shinjiru's PPS team lead. He is one of the longest serving staff at Shinjiru. Aidil is a cat lover. Meow. And loves rock kappa. Hi. Hi. Surprise tak? Kenapa kena panggil dekat sini? Ha? Kenapa? Sebab kita ada something special for you. Special for me? Yes. Ooh. This is Chester, Dita Racing Person Charge. Yes. So, Chester, what are we going to give Abang Aidil? It's a waterproof jacket. From Maka Povich. Sebenarnya jaket ni kita bagi because of your dedication in complete the KBM project. Itu. Okay. So abang excited tak nak cuba? Wah, mesti. Okay abang, let's go to fitting room. Alright, let's go. Tak sabar rasanya. Mantap. Right. Okay. Besok. Lepas ni bolehlah bergaya. Hola, mesti confirm. Okay, baik. Boleh tak ceritakan sedikit pasal KBM project? Okay. KBM ni stand for Kernel Virtual Machine. Salah satu jenis of virtualization, VPS. VPS yang kita, jenis VPS yang kita ada dekat sini, jenis Hyper-V dengan Hyper-VZ. Okey, dua ni. And then Hyper-V kita mainly fokus untuk deliver Windows VPS saja. Okey, adalah Linux dalam Hyper-V tapi mainly dalam Hyper-V Windows. And then buat pada masa tu Windows Hyper-V kita deliver manually. Okay. So sekarang ini kita nak automate ya. Macam mana nak automate? Kita guna KVM. Betul, kita guna KVM ni hanya fokus untuk deliver VPS Windows. Bermula ni projek ni tahun 2019 tapi tak dapat nak kau siapkan pasal banyak sangat interruption in between. Jadi bila masuk tahun 2020 ni kami dah diberi satu timeline masa untuk siapkan projek masing-masing. Ini pada masa yang sama, kita saya dapat assistant yang berkaliber, yang berkebolehan, yang berpengalaman. Jadi saya dah dapatlah saya fokuskan 100% untuk projek KVM ni. Projek ni dapat disiapkan dalam masa 3 bulan. 3 bulan je? Wow. Okey Abang Aidil, apa cabaran yang paling besar untuk Abang Aidil completekan projek KVM? Cabaran terbesar. Bila kita nak buat sesuatu, kita tak tahu, kita tak ada pengalaman. Bila nak buat, ada aja masalahnya, ada aja error dia. Itu cabaran paling besar. Maknanya banyak research yang Abang Aidil buat lah. Terpaksa. Bukan kena, terpaksa. Kena buat juga. Okay bang, last question nak tanya. Okay, perasaan abang selepas projek ni dah disiapkan? Teramat berbangga. Umpama melepaskan batu atau bahu. Itu dia. Pasal projek ni dah lama pending. And then bila dapat siap, and then secara rasmi ya, kita guna, kita publish dalam kita punya website.
macam-macam perasaan lah. Berbangga, shock, happy, teramat. Okey, Wan, cerita pasal sambutan KVM ni. Macam mana? Nampak sambutan ke tidak? Nampak gaya memang galak kan? Pasal setiap kali kami deliver satu server, satu note, sekejap dalam masa 2-3 minggu sold out. Penuh. Oh. Bila dah penuh, kita terus sold out. Terpaksa kami order server sepanjang masa. Wow. Order deliver. Itu memang satu kepuasan yang tak dapat. Nah, itulah betul. Tak dapat dan dibayangkan dengan perkataan. Okey, bang. Terima kasih, bang. Ya, sama-sama. Bapak-bapak Aidil, tanya kerana berjaya siapkan projek KVM ke dalam masa yang ditetapkan. So, I hope you very, very happy dengan new jacket ni. Akrapovich kau. Memang sedap. Bukan calon-calon dapat jacket ni. Terkejut. Baik dia kau tengok. Baik dia pakai baju baru ni. Memang mahal. Okey, jangan dia. Okey. Kita terkejutkan staff-staff lain.